Okey Cik Ain, hari ni nak pergi mana? Okey Cik Patin, hari ni Cik Ain nak pergi Bangi. Kita nak buat puding trifle lah. Ha. So untuk base dia kan kita nak buat puding trifle kan. Puding trifle kan dia punya tapak dia ada kek tau. So bila kita ada kek tu kita pilih. Cik Ngah nak kek apa Cik Ngah? Ini macam-macam sikit kan. So boleh macam-macam perasa kan. Kan? Kalau ni pandan je kan. Ni coklat je. Ini macam-macam perasa dia. Dok. Campur. Alright, kita punya apa ya, trifle mestilah kena masuk ni buah campur. So korang korang suka hati lah nak masuk buah campur yang tin ke ataupun yang fresh ke, suka hati. Sangat betul. Kelakar lah kalau fresh satu-satu nak kena cari. Okay, ni dalam dia ada nenas, cherry, what the blah blah blah. Kelapa also have. Okay lah tu, pandai-pandai lah korang betik nangka apa benda yang korang nak cari lah. Okay. Cello, cello, sama je. Okay Cik Ain, next. Okay, so kita nak cari crystal jelly. Kita ambil Anuna punya. Ada raspberry, ada strawberry, ada. So korang terpulang lah korang punya selera. Tapi better cari jelly yang berkala merah ke macam tu lah. Okay? Okay, kita akan ambil one. Ni orange? Strawberry. Okay? Let's go. Untuk buah dia ni kita nak ambil pakai susu cair tau. Kalau korang nak pakai susu segar pun boleh. Tapi bagi Cik Ain, kalau guna susu segar tu tak berapa sedap. Tapi kalau pakai susu cair ni memang sedap. Yummy, yummy. Cik Ain buat apa? Tulis nama. Kena buat promote sikit sebenarnya resipi. Tangan-tangan orang bersini ya, guys. Tak nak menganjing sangat eh. Masa ni muka kusut bisa balik. Tangan. Kalau. Okay, kita tulis dulu nama kita. Okay, jangan lupa subscribe Seminit Resipi, okay? Tapi purple ni lawa kan? Alright. Jumpa pun. Mak ni macam cantik kan kalau kita nak buat puding trifle. Apa ke buka cik ni? Tak apa, kita nak cek. Nanti kan kalau ada pecah macam mana? Bukannya boleh tukar balik. Ni kita cek. Oh yo, terkejut. Ni dekat Mr. DIY, okay? Tutup dia, jangan lupa. Jom bayar. Okay Cik Ain. Okay, sekarang ni kita dah habis. Kita punya beli barang. Kita nak balik rumah. Kita nak buat puding trifle. Okay, let's go baby. Jom balik rumah. Thank you.
jumpa seminit resipi. Kalau belum, dapatkan di seminitresipi.my, okey? So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!